Garis panduan operasi norma baru di klinik kesihatan telah disediakan untuk digunapakai terutamanya di klinik pesakit luar dan unit kesihatan ibu dan anak di negeri Johor. Walau bagaimanapun, garis panduan ini dikecualikan kepada klinik kesihatan yang mempunyai bemanan kerja dan kedatangan harian pesakit yang rendah, iaitu kurang daripada 50 pesakit sehari. Garis panduan ini disediakan bagi menyokong prinsip norma baru bagi sektor kesihatan, iaitu untuk yang pertama, mengelakkan kesesakan di fasiliti kesihatan dan penjarakan sosial yang selamat. Yang kedua, mengurangkan masa pesakit yang berada di dalam fasiliti kesihatan. Yang ketiga, pengendalian pesakit yang minimum tetapi tetap berkualiti oleh anggota kesihatan. Keempat, memastikan kesinambungan penjagaan kesihatan. Dan kelima, memastikan amalan pencegahan dan kawalan infeksi di fasiliti kesihatan dan pelindungan diri atau PPE anggota kesihatan setiap masa. Waktu bekerja. Perkhidmatan operasi kesihatan diberikan mengikut waktu operasi biasa atau waktu bekerja anjal mengikut keperluan fasiliti masing-masing sehingga terdapat arahan perubahan terhadap tempoh waktu bekerja. Berikut ialah peraturan norma baru yang perlu dipatuhi oleh pesakit ketika berurusan di klinik-klinik kesihatan. Sila layari laman sesawang yang tertera untuk mendapatkan tarikh temu janji. Tidak digalakkan hadir ke klinik tanpa temu janji kecuali kes kecemasan. Sentiasa mengamalkan penjarakan sosial sekurang-kurangnya 1 meter antara satu sama lain. Tiada pengiring ke klinik kecuali untuk kanak-kanak, warga emas atau orang kurang upaya. Datang ke klinik dengan memakai pelitup muka, sentiasa amalkan kebersihan diri. Patuhi arahan yang diberikan oleh anggota kesihatan semasa berurusan di klinik kesihatan. Saringan kesihatan. Pesakit akan disaring risiko jangkitan dan suhu badan di kaunter triage sebelum dibenarkan masuk ke dalam premis kesihatan. Perkhidmatan farmasi. Pesakit boleh menggunakan perkhidmatan tambah nilai value added service yang ditawarkan di fasiliti kesihatan untuk mendapatkan ubat susulan seperti pandu lalu. Perkhidmatan ini hanya ditawarkan di fasiliti berikut. Di Johor Bahru, Klinik Kesihatan Mahmudiyah, Klinik Kesihatan Sultan Ismail, Klinik Kesihatan Taman Universiti, Pusat Pengambilan Ubat Susulan Setempat Pesiaran Tanjung. Di Kulai, Klinik Kesihatan Kulai Besar, Segamat, Hospital Segamat, Klinik Kesihatan Segamat, Batu Pahat, Hospital Sultanah Nora Ismail, Muar, Hospital Pakar Sultanah Fatimah dan di Kota Tinggi Klinik Kesihatan Sungai Ringit. Ubat melalui pos. Bekalan ubat susulan dihantar terus ke rumah dan dikenakan caj penghantaran sebanyak RM5.30.